Hai, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Kak F doakan semoga semua orang berada di dalam keadaan yang gembira, dalam keadaan yang tenang dan bahagia, di samping orang-orang yang tersayang. Okeylah, sebenarnya lama dah Kak F tak buat live kan? Lama sungguh tak upload video. Hari ni hati tiba-tiba tergerak nak buat video sebab off late ni adalah beberapa orang yang message Kak F. Kan ditanya, Kak F, saya baca dekat wall Kak F bercerita tentang macam mana nak be happy dalam masa yang cepat, kan? Boleh twistkan balik kita punya orang kata emosi, daripada kita merasa marah, sedih, geram, sakit hati dan semua tu dalam masa yang sangat singkat. Sebenarnya it is not impossible tau, bila kita tahu cara dia dan kenapa kita boleh kenapa kita punya emosi boleh orang kata menjadi marah, sedih dan sedemikian dalam masa yang singkat. It is actually quite easy untuk kita tukar balik ya, tapi it is through practice. Mula-mula memanglah susah, tapi lama kelamaan tu insyaAllah dia akan menjadi sangat mudah. Okay, but before that, before Kak F kata go into macam mana cara kita nak ubah kita punya emosi tu balik semula, kita kena faham dulu ya, what leads to it. Kenapa, macam mana kita boleh jadi macam tu. Okay, kalau perasan dalam Hual Kak F selalu cerita tentang being in present moment. Being in present moment, berada di dalam keadaan sekarang. Bukan berada physically, bermaksudnya berada mentally di dalam keadaan sekarang. Of course lah, kita ni manusia kan, kita tak lari daripada berdepan dengan masalah, dengan cabaran, especially bila kita terpaksa deal dengan orang kan, apa orang kata, the challenge is real lah kan. Kadang-kadang kita dah rasa macam aku ni dah happy kot, emosi dah rasa stable, tiba-tiba ada pula yang datang marah-marah kita contohnya, habislah kita satu hari suntuk, betul tak? Dah lah kita kena marah kan. Lepas tu yang tak best je bila kita kena marah tu, kita tak settlekan that emotion masa tu juga tau. Kita bawa emotion tu bersama-sama dengan kita ke mana-mana kita pergi. Contohnya, katalah first thing in the morning bila kita masuk office saja, bos dah sergah kita, apa ni buat kerja macam ni kan? Pagi-pagi dah kena marah kan? Kita rasa macam ya Allah sakitnya hati aku kan. Lepas tu bila balik kat tempat kerja, like kita punya own destination tu, baru nak pegang kerja, teringat-ingat apa yang bos kita cakap, terngiang-ngiang, kita pun rasa sedih kan. Baru je nak buat kerja, terasa lagi, terdengar-dengar suara dia. What's even worse, masa tu pula kita dah start create senario tau, dah start buat senario tau. Tadi bos aku marah macam ni, lepas tu it leads tu jadi macam ni. Nanti kejap lagi kan kalau aku bagi kerja kat bos kan, mesti bos akan ni. Dia jadi macam daripada satu situation tu daripada satu situasi tu, kita boleh dengan tak sengaja create another situation. Padahal in real life, in reality, benda tu tak berlaku pun, tapi semuanya di sini. Kalau tengok pada situasi tu, bila kita keep on playing balik apa yang dah jadi dalam hidup kita, we are not living in the current present moment. Kita sebenarnya tidak fokuskan pada apa yang berlaku di saat ini, tapi instead kita sebenarnya tengah hidup di masa lalu. Bila Kak cakap di masa lalu, I'm not referring to benda yang terjadi 20 tahun lepas. No, benda yang mungkin terjadi beberapa saat yang lepas, benda yang terjadi beberapa minit yang lepas, tapi kita tidak boleh lupakan perasaan tu. Kita tidak boleh take our mind off it. Kita nak fikir dan berulang-ulang kali. Itu waktu tengah hari. Imagine masa kita balik kerja atau masa kita tengah makan lah contohnya. Masa makan tu, tengah makan sedap nak makan, boleh pula teringat balik apa yang bos kita cakap pada kita tadi. Lagi kita berbesarkan emosi tu. Kita rasa lebih sedih dan lebih sedih. Kenapa balik-balik aku je yang kena marah? Kenapa begini? Kenapa kita start tanya soalan? Dan bila balik tengah drive, boleh pula teringat kan, teringat balik apa yang bos kita cakap. Kita tak fokus pun pada kita punya driving. Tahu je dah sampai rumah. Pernah rasa macam tu? Okay, kalau kita perasan kan, bila kita berada di dalam masa lepas ataupun in your future, risau tentang apa yang bakal berlaku, kita sebenarnya banyak sangat mix out benda-benda yang sangat amazing yang tengah berlaku dalam hidup kita sekarang. Our mind can only process satu benda at the same time. Dia tidak boleh, you tengah fikir pasal benda masa lampau, lepas tu at the same time you boleh fokus buat kerja. Never. Dia tidak boleh macam tu. Perasan tak?
bila kita hidup di masa lalu, kita sebenarnya terjebak dengan emosi rasa sedih, rasa marah, rasa dendam, rasa geram dan segala-galanya sebab kita memikirkan benda yang telah terjadi. Dan bila kita memikirkan tentang masa depan, kita hidup di masa depan, emosi kita selalunya berada di dalam keadaan kita takut, stres, risau. Contohnya risau tentang sales yang tak masuk, risau nanti macam mana kita nak bayar hutang, risau tentang apa orang kata, risau tentang bos kita yang marah. Dan emosi-emosi risau, marah, sedih, segala benda ni semua adalah emosi yang sangat negatif. Dan dari segi tenaga ataupun vibration dikeluarkan, emosi-emosi ini adalah bertenaga rendah, dan nantilah benda in my next video nanti Kak F akan cerita pasal emosi yang bertenaga rendah ni ya. Okay, so kalau perasan bila kita selalu memikirkan benda yang dah lepas atau kita memikirkan benda yang belum lagi terjadi, perasan tak kita susah sangat nak rasa tenang? Perasan tak kita susah sangat nak fokus? Perasan tak kita tak nampak pun all the miracles, all the good things that are happening to us? Perasan tak? Kan? Okay. Masa every time Kak F, selalunya bila Kak F terapikan orang kan, kadang-kadang one of the sessions kan, Kak F suka dia minta diorang, okay, just write down apa benda yang best sangat yang berlaku pada hari ni. And surprise, majority of them akan jawabkan sebenarnya tak ada apa benda yang best yang berlaku dalam hidup. Kak F sebenarnya bila dengar diorang jawab macam tu, Kak F faham. Sebab Kak F tahu yang sebenarnya they are not living in the current present moment. Diorang tengah terlalu terbeban dengan emosi-emosi dari masa lalu ataupun memikirkan masa akan datang. Hanya dengan berada, dengan memfokuskan pada saat sekarang ini, barulah kita sebenarnya boleh menjadi tenang. Living in the past or living in the future, you tidak akan rasa tenang, you tidak akan boleh fokus, you tidak akan boleh bahagia, you tidak akan boleh dapat merasai segala nikmat yang berlaku dalam hidup you. You tidak akan boleh. Alright? Hanya when you are living in the current present moment, dekat situlah yang barulah kita akan nampak segala kecantikan, segala nikmat kehidupan, segala all the great things yang berlaku dalam hidup kita, barulah kita boleh nampak. Okay, boleh faham ya? So apa ni sebenarnya untuk kita capai kebahagiaan atau ketenangan, untuk kita sebenarnya dapat fokus pada kerja kita, untuk kita kata betul-betul dapat merasai segala nikmat kasih sayang, segala kata all the good things that's been happening in our life. Kita tidak boleh terlalu berada di masa lepas dan juga di masa akan datang. We have to bring our state of mind pada saat sekarang ini. Sebab ni rahsianya, by being in the current moment atau the present moment, di situlah letaknya segala kebahagiaan, di situlah letaknya segala creativity, di situlah letaknya rahsia untuk kita fokus pada apa yang kita buat. Dan bila kita rasa tenang, bila kita mula rasa bahagia, di situlah insya-Allah idea akan datang mencurah-curah. Sama ada idea nak buat marketing ke, idea nak tulis buku ke, idea macam mana nak solvekan masalah ke, whatever, you just name it. Tapi insyaAllah di dalam keadaan kita bertenang, dalam keadaan kita rasa yang bahagia itulah, tanpa disangka-sangka, di situlah akan datang segala pertolongan, insyaAllah. Okay, boleh faham ya? Jap, tapi kan macam mana pula caranya nak bring kita punya state of mind tu kepada saat sekarang ni? Ya je Kak F cerita panjang lebar kan, tapi cara dia macam mana? Okay lah, tunggu my next video, insyaAllah Kak F akan sharekan cara-cara mudah untuk bawa balik kita punya state of mind ni pada saat sekarang. Okay, supaya tak adalah kita rasa sedih saja kan, tak adalah kita rasa nak marah aja. Okay, boleh-boleh? Alright, tunggu my next video ya. Alright, have a great day everyone. InsyaAllah kita jumpa soon. Assalamualaikum.